Yo guys, and welcome to the video. Korang dah tahu kan Huawei apa jadi dengan dia. So sekarang ni dia still produce a new products kan. Semua orang terkejut. Maybe orang kata 2 tahun lepas tu orang tak akan pandang dah Huawei, and Huawei takkan ke mana. Tapi is it true though? Sebab kalau kita tengok dekat sini, dia still produce a new smartphone every year. So is it usable untuk orang Malaysia and untuk aku sendiri sebagai seorang pengguna dekat Malaysia especially? Kalau dekat China tak ada masalah lah, tapi dekat Malaysia ni ada orang kata macam-macam. So untuk retire from that, aku nak confirmkan dekat sekarang, kita akan review dulu telefon Huawei Mate 10s Mark II. Dia bukan Mark II tau, dia nombor 2, tapi just to sound fancy. Okay, kita start lah review ni. Tapi aku tak review panjang lah, kita akan straight to the point je, since kita nak bidas orang-orang yang kata Huawei ni tak bagus, Huawei ni bagus. Apa yang betulnya dekat sini? Okay, first of all, bila aku cakap pasal foldable phones, orang akan kata, well, it's a very generic look. Betul tak? Sebab kalau kita tengok, semua orang korang kenal, Vivo, Oppo, apa lagi, Samsung, produce all the same kind of foldable phones. Tapi untuk Huawei ni, this is one of the unique phone yang korang boleh cari. Okay, korang mesti akan cakap aku puji Huawei kan, betul tak? Sebab dia pakai design macam ni memang lain daripada orang lain. Sebab dia foldable keluar, bukan foldable ke dalam macam yang korang kenal. And buatkan telefon ni rasa macam sebuah telefon biasa once korang dah flip in macam ni. Nampak tak? Even dia punya tebal pun tak macam semua design yang korang nampak, yang Samsung buat, Vivo buat, Honor buat. This one feels a lot more natural daripada telefon lain. And kalau korang kenal dekat dalam TikTok, aku ada cakap pasal telefon ni kan. And it feels memang fragile. Okay, tu memang aku tak tipu. Bila design macam ni, nipis macam ni, akan rasa lebih fragile daripada telefon foldable phone yang lain. Tapi ada twist dia dekat sini. Contohnya, telefon ni Huawei promote 2.5 kali lagi durable daripada telefon biasa. Bukan telefon biasa daripada telefon foldable phones yang ada dekat luar sana. Okay, untuk foldable phones akan macam ketal lutut lah kan bila dengar, well, kau buat drop test kot dekat telefon yang se-fragile macam ni. And kata Huawei juga, benda ni actually ataupun dia punya hinge ni, ataupun dipanggil Falcon Wing, bukan Falcon Wing yang ada dekat Tesla Model X, tapi Falcon Wing yang ada dekat design hinge yang ada pada Huawei Mate XS Mark II ni. So this thing has a very durable punya hinge, so tak ada masalah setakat ni untuk aku guna dalam masa seminggu. Tapi aku tak adalah buat sampai drop test kan. Tu je lah apa yang aku boleh kata. Alright, benda yang orang paling akan tanya sekali adalah software apa yang dipakai dekat Huawei Mate XS Mark II ni. Huawei kata, ataupun GSM Arena kata, dia pakai Harmony OS. Tapi kalau korang tengok kiri kanan atas bawah, it's simply, this is an Android 11 pakai EMUI 12. Tapi dekat dia punya software ataupun dekat dia punya setting, tak ada bagi tahu pun ni adalah Harmony OS, ni adalah Android 11. Just dia beritahu dekat sini EMUI 12. Untuk overall dia punya usage really smooth, sama macam apa yang kita kenal ada dekat Android, sama macam apa yang kita kenal ada dekat EMUI 12 sebelum ni. Plus and minus, dia still ada feature-feature yang aku suka lah, contoh macam multitasking, floating window tu, benda-benda yang kita expect ada untuk sebuah telefon skrin besar 7.8 inches. Dan aku paling suka juga dekat sini bila dia pakai 120Hz instead of yang tahun-tahun sebelum ni 90Hz display je kalau korang nak tahu. So dekat sini is a really plus punya design and plus punya OS yang aku boleh kata lah kan. Apa yang negative thing pasal dia punya OS dekat sini? Kalau korang nak tahu, dia pakai Petal Search. So semua benda ataupun semua apps yang korang boleh cari ataupun korang guna, boleh pakai apa yang Petal Search suggestkan dekat korang. Tapi dia akan ambil dekat sources-sources yang ada dekat luar lah. Contohnya macam Twitter ke, Facebook ke, WhatsApp ke. Dia akan bagi ataupun melalui APK Mirror, macam-macam lagi lah, outsource daripada tempat lain. Tapi Huawei kata dia dah scan dulu untuk prevent daripada apa-apa ataupun benda-benda yang boleh mencuri data korang bila masukkan dekat dalam telefon ni. Tapi kau percaya ke benda tu? Cuba bagi tahu aku. Now, let's get to dia punya processor. Dekat sini dia pakai outdated lagi ke? Tak. Dia still pakai almost outdated. Okay. Dia pakai Snapdragon 888. Kita dah start pakai Snapdragon 8 Gen 1. And it's not macam over sangat tertinggal. Tak ada masalah pun Snapdragon 888. And how's the performance? Dekat sini dia pakai 8GB RAM and 512GB internal storage. Plus design nipis-nipis macam ni kan. Dia still ada SD card slot tau. Telefon lain dah tak ada dah. Betul tak? This thing still keeps it. So aku dah main PUBG Mobile dekat foldable phones. Yes, dekat foldable phone pun aku test untuk main game juga.
Aku boleh kata dia ada dia punya cooling system dia sendiri. Contohnya dekat sini dia pakai graphene punya layer. Benda yang bagus dan juga kelakar dekat sini adalah it works, tapi it doesn't works all the surface yang ada dekat sini. Contohnya dekat bahagian paling nipis ni actually memang sejuk lah kan, sebab dia tak ada processor, dia cuma ada bateri je. Tapi untuk bahagian sebelah ni yang ada processor tu, it orang kata terrible. It struggles a lot untuk keep it cool. So aku boleh expect benda ni sebenarnya, sebab yelah processor macam ni, bateri macam ni akan buatkan tempat ni sangat-sangat sempit untuk dissipate all the heat kan. And it doesn't successfully dapat buat ataupun dapat cool the way aku nak. Sebab bila kau main tu, like literally dia akan rasa panas sangat-sangat kalau kau main dalam jangka masa yang lama. Dan aku boleh confirmkan dekat korang dekat sini. Untuk kamera dia pula, dia pakai 50 megapixel dekat sini, dan juga dia pakai ultra wide camera ada juga. And benda bagus dekat sini, korang boleh pakai selfie pakai dia punya main camera lah. So korang punya kamera tu akan, ataupun korang punya image tu akan nampak lagi sharp, lagi tajam, lagi dynamic range tinggi daripada biasa. That thing aku memang suka. And aku cuba juga buat instastories just to tengok hasil dia. Not bad. Korang boleh tengok hasil-hasilnya dekat sini. Aku dah tangkap dia punya image, dia punya video, semua benda ada dekat sini. Benda yang aku quite impressed adalah dia punya kamera depan ni, actually dia pakai 10 megapixel ataupun 10.1 something like that. Dia boleh record 4K recording. So macam mana telefon lain tak boleh nak record 4K? A lot of flagship ataupun a lot of mid range pun saya tak dapat nak manage record that 4K untuk kamera depan. This one can. How? Tapi ada juga part yang a bit negatif bagi aku, that is dia punya bateri dekat sini tak besar mana pun. Dia 4600 mAh. Untuk telefon yang besar macam ni ataupun luas macam ni, 4600 is not much, especially bila kau perlu light up a lot of pixels dekat sini kan. So dia pakai OLED screen obviously untuk manage that foldable punya style design. And yeah, untuk dia punya charging pun still 66 watt, dia tak sampai like 100 even. Untuk charge dalam masa like 1 hour 30 minutes. Dan untuk dia punya drain ataupun aku punya usage, dekat sini aku main social media je, jarang aku main game sebenarnya. And untuk bateri aku guna dalam masa satu hari boleh kata dalam 5 jam, and even less than that. So untuk aku sendiri aku kata it's not usable lah. Even aku pernah dapat sampai less than 4 hours just for that, macam ambil sampel gambar, keluar, tangkap gambar and everything. Benda yang aku akan expect ada pada setiap flagship adalah wireless charging. This one doesn't have wireless charging. And kalau korang suka naik motor, lepas tu suka duduk dekat luar, sekarang musim hujan kan, dia tak ada IP rating. Yes, dia tak ada IP rating dekat Huawei Mate XS Mark II. Surprisingly Samsung ada. Hebat tak Samsung. Untuk harga dia RM7,999. Berbaloi ke bagi korang? Cuba komen dekat bawah. But untuk overall usage, pentingkan Google, this one will not give you that, orang kata, convenience lah. Tapi kalau korang ni suka telefon yang nampak lawa, design pun lain, this one will give you that. That's a promise untuk aku. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye. Serius kan? Nampak macam telefon biasa, betul tak? Tapi once korang dah pop out, nipis pula tau. It's really good Huawei design ni. Sayang kenapa Samsung, Honor and Oppo, Vivo tak buat design macam ni.